Tapi yang biasanya ada salah satu aku tengok support kalau aku main kira rendah lah. Yang dia orang tak beli kan biasanya barang ni. Barang Barang apa? smoke of visit. Oh. Dia orang tak utilize benda tu. Actually itu aku benda tu aku tak faham kau. Sebab smoke of visit dia function dia bila kau guna kau akan jadi hilang daripada map. Kau akan jadi hilang lah, invisible. Invia. Ah. Dia invisible dia, kalau kau letak sentry pun, kau tak akan nampak. Sentry, junbihasipsio. Kalau tak tapi, elegan. Asal letak sentry kot, takkan tak nampak. Tak nampak. Cuma, masalah dia, kalau dia duduk dekat dengan enemy hero, baru dia ni, baru dia, apa, nampak. Oh. Jadi, function smoke of DZ ni, yang biasa memang support akan utilize untuk the next 10 minutes or so. I see. Satu ward kau letak dekat tengah sini. Tengah. Kau boleh ping ah? Ha, boleh. Apa? Boleh ping. Tak nampak ping kau. Yeah. Oh. Aku. Oh, tu okay, nampak. Buat error ah. Sini. 30초 후 전투가 시작됩니다. Yeah, aku mesti tak nampak kau ping. Tak, aku dah error ah. Sini. Sini. Nampak? Error tu? Putih. Error kau pun aku tak nampak? Eh, ya? Haa. Ni tak nampak putih? Okey, nampak, nampak, nampak. Aku tengok map. Aku tengok map tak nampak. Aku siut dah. Aku letak dekat... Aku pecah ya. Sini je lah, sininya. Okey, okey. Kat pintu ni lah. Kat Is it betul? Pintu. Contuga 시작됩니다. Is it right? Eh. Oh, that's the wrong one actually. Oh, you. Oh, shit. Tak apa lah. Yang satu lagi tu kau letak sini lah. Atas ni. Yang bondi atas. Ah. Alright, coming. Eh, wait, wait. Kau kat mana? Aku on way ke bondi atas. Lepas tu kau kasih hentak si sniper ni. Jangan beri dia faham. Oh, okay. Engkau tak perlu ambil last hit, tapi kau... Cik stun. Boleh stun. Okay, dia akan. Tengah-tengah, tengah-tengah. Dapat, dapat. Okay. Alright. Kiranya, the next time, jaga nak akan tunggu kau stun dulu lah. Adapun dia akan masuk. Aku tahu dia akan masuk dulu ke tak, tapi bila kau stun, dia akan automatik masuk, dia akan pusing, dia boleh dapat kill. First kill. Okay, okay. Wih, selamat jaga nak aku tahu skill dia dulu. Siap lah. Tapi dah genak ni pelik lah, kenapa dia lari lane? Katanya lane tu dia yang akan. Okay, mana yang kedua. Pergi okay. Dekat ambil rune. Okay. Sebab dia akan setiap 2 minit akan ada benda ni. Benda ni memang sedap kalau kau berjalan ke apa. Okay. Ikut rune, pergi sini. Ikut rune pula, ikut arrow. Kau letak satu ward dekat sini, atas ni, nampak? Okey, nampak. Lepas tu kau pantau sekejap bawah ni. Ni ada satu ni. Okey. Ni kau pergi ke dalam. Alright. Bel, bel, bel. Pergi atas balik kau buat sniper. So masih dekat kan? Kau ada telefon ke dekat komputer kau? Telefon, alamak betul juga. Aku lupa nak sampai. Pesan? Dah ya, dah ya, dah ya, baik, baik. Dia buka air dulu. Dia buka book. Okay, pergi dekat sini, beli satu kasut. Kau ada dah ada RM400. Okay. Terpul, terpul. Beli kasut satu, standby satu TP. Alright. Okay. Pergi, tambah alih-alih. Eh, ya, aku tahu kenapa jaga nak tu tak nak faham. Dia pegang aku. Sebab sepatutnya jaga nak akan ambil duit tapi dia tak nak faham. Dia pegang aku. Haa. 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 Aku tak cakap apa. Ya. So, engkau just get je. Bagi tahu apa aku nak kena buat. Ambil lah kot. Ambil lah dulu. Engkau tahu tak kalau timing last hit? Practice, tengah practice lah. Sebab serius susah gila pakai WS.
Defect sikit, kau kena feed ke? Makan pokok, jangan pokok sikit. Okay. Jangan dekat lagi. Upgrade courier. Alright. Follow arrow, pergi balik dekat room. Okay. Eh, banyak je benda aku miss. Siapa Mila? Miranda. Cik kau pergi sini. Sini, yeah. Sorry. Tengok, ada room tak? Okay. Okay, ambil. Pergi tengah. Pergi tengah, stun lagi. Miranda. Skill wood, skill wood. Boleh tak? Boleh kejap. Asyik. Dua hit, kan? Okay, baik. Okay, baik lah. Balik rumah tu. Nak pukul sikit. Konten. Balik rumah tu sebab nak suruh kau beli barang pula. Alright. Engkau akan beli barang ni satu. Magic wand. Okay. Lepas tu kau pergi mana? Magic one. Beli satu DP dengan satu smoke. Satu DP. DP teleport scroll. Oh, okay. Dengan smoke satu smoke. Smoke of DC. Okay. DP atas. Ikan. Sekarang ni, masuk ke belakang. Alright. Masuk ke belakang. Pergi gini. Sebab takut dia ada ward. Kau pergi sini, pergi dekat sniper, stun dia. Okay. Ada pekerja dia, ha. Dia depan sangat ke? Pergi lah. Pergi lah. Go. It's okay, stun. Okay, lawan. Bocor. Skill. Boleh ada. Kalau tak ada kill, kau tak ada. Okay. Pergi balik dekat rune. Alright, coming. Mesti kerja support macam ni lah. Jalan, tolong orang. Alright, aku seriously macam best gila suruh kau coach. Okay, so should aku continue farming ke apa? Farm je lah aku. Tapi kau, sepatutnya kau boleh crit tu pergi ke jaga. Cuma aku tak tahu kenapa dia tak nak ni. Tak nak ambil last hit, tak nak farm. I'm not sure. Kalau dia tak nak ambil, kau ambil lah. Alright. Ha. Fair kan? Fair and square. Anonymous ni, let him push. Dia nak suruh sniper push tapi dia silap, faham ni. Biarlah, biar je. Abaikan, pergi dekat lain. Pergi dekat lain. Clarity guna, mana kau dengan skip. Okay. Tekan smoke. Pergi bawah, pergi mid. Pergi mid lah? Ha. Sebab jaga tak ada ulti kat tu. Tengok sini, ada apa? Ada apa? Duduk belakang ni. Duduk belakang ni je, jangan pergi mana. Duduk belakang ni dulu. Okay. Tunggu dia depan sikit, kau pergi stun. Maksud, pergi stun. Skill 2. Skill 2 dulu. Ada. Stun. Ada bang. Oh, ada bang. Nice. Tapi kena lari lah. Okay, bye-bye. Bye-bye. Tinggal. Okay, jadi kalau macam kau laju sikit, kau boleh apa? Bunuh dia atau lari? Bunuh dia, Tapi, kalau nak ke depan tadi ada siapa tu? Lincoln ni. Ward boleh beli? Boleh. Beli satu ward dengan barang ni satu. Alright dan. Ward kau boleh beli lagi tak? Boleh. Beli je semua. Okay, dan TP standby satu lagi. Lepas tu TP bawah. TP kat mana? Bawah ni. Bottom. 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 Bottom
FPS mark dia pergi belakang balik, pergi sini. Pergi sini. Pergi sini. Pergi sini. Walk tu kalau tak sini ya. Atas ni. Okey. Okey, nice sikit. Oh, bara. Betul. Tak apa, kau hidup. Kalau dia belawang, belawang. Kalau dia belawang je. Ah, stun. Skill work. Belakang sikit. Pergi sini. Aku tak nampak kau ni. Okey, dah. Kau kena initiate emon. Tapi naik dah. Kalau boleh dapat dua, naik dah. Okey, naik. Beza gila tu. Siapa mainan? Tango kau jual aku rasa tak guna dah rasa. Okey. Jual Tango. Semua boleh beli lagi tak? Ya, yeah, try. Boleh? Beli satu lagi. Right. TP sembah macam biasa. Sebab kau akan sembah sama TP. Okey. TP dekat shrine atas ni. Shrine atas? Okey. Sini shrine lah. Nama dia. Okey. Ward pula kalau tak sini lah. Sini. Oh, situ ke? Biasanya orang letak sini, tapi sebab takut kau kena aim pula. Okey. Pergi ambil rune. Ui, alamak. Kau kena stun. Dapat. Kau pergi ambil rune. Rune atas. Kami. Aku ingat Zeus ambil rune dah, biar. Pergi ambil. Nak, biar dia ambil. Kau ambil. Kau nak dia guna tak? Okey. Kill. Kill sniper. Oh. Kami. Kalau kau nampak dia je, kau ulti, lepas tu stun terus. Alright. Tapi rasa dia tak keluar aku. Tuk belakang ni sikit. Belakang mana? Belakang. Hutan. Oh. Bila ke situ? Dulu. Nampak? Pergi. Nampak? Apa-nampak? Go uti, stun. Alright. Uti, stun. Tunggapakku isimda. Stun je. Sikit dua. Magic stick guna. Kau tak ligil ke dah? Oh, tiga orang. Okay, kau belakang. Nyawa kau sikit. Alright. Baiklah. Nak pergi shrine kau? Okay. Nanya. Oh, okay. Kau kena aim. Bye. Oh, kau. Aku tak pasang kat main. Sebab aku nampak ni. Aku nampak bara. Dia pergi sendiri. Pergi lah. Kau kena aim ke. Oh, apa benda ni buat dekat bagian dorang habis? Sebab ni, ward ni aku guna buat nak cover laluan dengan ada room ward macam ni. Nampak kan? Ada haze. Dekat mana? Dekat atas ni dengan atas ni ya. Untuk cover rune. Okey. Bounty rune maksud kau? Bukan bounty rune. Dia kalau bounty rune atas ni. Dengan bawah aku ni. Sangbu portal 공격받고 있습니다. Ya, memang tak nampak. Daya buzumri kanhwadeyossnida. Cepat apa? TP ke bawah kau. TP ke bawah apa? Alright. Semua nak bunuh Sanking. Macam mana ya? Pergi jelah dulu. Zeus boleh ulti kot. Okay. Buat macam biasa lah, pump ke apa dulu. Kau boleh swap ke? Okay. 상부 포탑이 공격받고 있습니다. 뭐야? 스바 ada orang tepi ni, kau jangan overextend. Okay. Shoot and follow pin of pin. Boleh tak? Boleh tak? Gigi. Go, stun. Skill apa? Oh shit. Baru. Pergi shrine dulu. Go shrine. Sorry lah, Zulhan. Tekan. Aku ingat sebab dia nak ni dulu ni. Nak tunggu kau stun dulu. Okay, tak apa-apa. Pan je lah bawah dulu. Rasa... Sebab engkau pun tak ada DP lagi kat. 20 saat aku dah.
Go back, back, back it up, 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 back it up. Stun dia, back. Dia back. Kemungkinan kau kena charge dengan barrel, so back. Pergi dekat sini. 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 Ambil rune. Alright. Ada dah walk tu. Jangan salah hold kan. Abaikan orang aku. Boleh kot aku pergi bawah. Tapi sebab tak ada. On. Tanya lah. Alamak. Sikit dua, sikit dua, sikit dua. Kena. Okay. Lawan, lawan. Tapi bahaya. Oh, mana? Mana, mana, mana? Nasi air. Tak apa, tak apa. Ini kena report pun tak kisah. Kasut kau beli kasut ni. Shangku potabi. Shangku good. Shangku, shangku, shangku. Okay, boleh. Tak kejap. Aku takut lambat. Watch boleh beli? Observer. Observer watch, supposed to be. Tak boleh. Tak boleh. Infuse ring drop beli satu. Sebab barang ni boleh tolong survivekan kau. Infuse drop. Infuse apa? Rain drop. Infuse rain drop. Barang ni. Oh, infuse rain drop. Oh, benda ni tak pernah guna tu. Kasih ni kan kau dah beli? Dia dah kasih incau. Okey dah. Rain drop tak lagi kan? Haa, ah, ring tak boleh. Haa, takpe. Pergi atas. Eh, actually, beli satu sentry, bawa pergi atas. Oh, sentry eh, okey. Alah, not enough gold lah pula. Should I steal something? Kau ada dulu kan? Apa? Pergi lah atas. Okey. Pergi dekat macam biasa, rune dekat atas ni. Alright, rune dulu, pasal rune dulu. Help me, help me. Go me, go me. Help me. Come, come. Aku terus tanya ni. Buka kan? Back dulu. Back dulu. Back belakang, back belakang. Walk tu kau letak, letak sini balik. Sini. Tak mana? Sini. Cepat tadi. Depan kau. Atas ni, atas ni. Eh, sini, sini. Belakang kot. Nampak? Okey. Lepas tu kau cover Zeus je lah kejap. Tayar, tayar ambil farm tapi cover dia kejap. Biasanya kalau nak elak, obvious sangat cover, kau duduk macam dekat sini, dekat sini. Macam tak jauh sangat tapi tak dekat sangat. Okey. Satu dia sebab kau kena jaga position sebab sekali kau kena stun dengan bara ataupun dengan shanky dekat sangat eh. Bara ni. Okay, position. Okay. Follow dia, follow dia, follow dia. Follow si Zeus. Actually, pergi ambil rune dulu. Sini. Wait, wait, wait. Mana? Okay. Okay, pergi bawah terus. Go part. Join wall. Join wall, join wall. Sempat ni. Nanti kau cepat stun ni. Stun lagi. Kalau nampak okay. Tu, si gali belakang. Wih, laju gila lah ni. Barang lagi. Aku rasa barang lagi. Stun, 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 stun. Stop lah. Mana stop lah? Dah, dah, back, back, back. Belakang, belakang. Tolong. Tolong. Ha ni. Stun ni. Stun apa? Stun ni, belakang, belakang. Belakang kau. Barat dah masuk tower ke? Oh. Ah, tower. Tower kita. Okay. Kau kena pekel sikit lah map sebab barat tu memang dia charge charge bodoh seorang. Kalau kau sempat stun, kau boleh selamat dua orang lagi. Alright, alright, alright. Ya, lupa, lupa juga nak, nak tengok kat map tu. Barang. Beli raindrop satu. Dengan sentry aku satu. Alright. Observer awak boleh beli?
Boleh? Boleh, boleh. Sentry boleh, aku boleh semua eh? Sentry satu je. Observer buat boleh semua. Okey. Ambil. Dia satu je masalah sanking ni sebab dia kebal. Kau payah kan nak aim kalau dua orang dia. Radiant의 구조물이 강화되었습니다. Okey. Pergi mid lah. Go mid. Nak teleport tak? Tak ada. Barang smoke kau tukar dengan infuse ring drop kejap. Oh, okey. Eh, actually, tukar dengan TP lah. Smoke tu guna balik. Ambil balik. Okay. Lepas tu, kau ping. Kau ping smoke of DC. Kau dekat alternate, kat tekan smoke. Dekat sebab aku lah. Wait dah ya. Dia orang dah lari dah. Pergi mid lah. Try, pidai. Ha. Go. Boleh swap lah. Okay. Tapi rasa macam ada ward. Kalau boleh swap, swap. Okay, stun. Aku ni stun. Batting kau, kalau boleh jangan belakang gini. Pergi depan ni je. Sebab kau nak bypass dia. Okay. Ward, satu letak sini. Tekan dulu space dua kali. Okay. Space pula. Apa, item slot 1. Okay. Tekan dua kali nak jadi observer. Wah, double click. Okay. Okay, letak sini. Mana? Bulat ni? Atas ni. Okay, tak nampak. Mana kau? Okay. Atas ni. Sini ke? Oh, okay. Boleh nampak sikit. Pergi bawah lah. Aku takut kau ni aim. Okay. Pergi. Tunggu. Kalau letak sini, macam biasa. Alright. Tapi jaga, takut kau kena ni. Okay, back. Pergi ambil balik. Tak payah lalu situ. Situ fighting tu. Okay, kau duduk sini. Duduk sini. Lepas tu pink smoke. Okay. Tunggu dia orang bagi. Okay. Sini dia. Okay, tekan smoke. Pergi lighter. Nampak? Lighter sama kan? Atas ni. Bukan, follow arrow. Okay. Lighter di sini. Sia-sia di situ. Pergi lah, masuk lah. Stun. Okay, skill 2, kill aku. Kalau tak boleh kill, aku tak tahu lah. Alah, juggernaut. Oh. 3 ulti nak bunuh lighter seorang. Bayang lah. Apa kena? Barah. Jaga, arrow. Magic seed guna. Alah, tak sempat. Apa benda tu, 3 ulti nak guna nak kill Lycan seorang. No comment lah bro. No comment lah. Acik. Ni baru lagi sikit lah siap. Sorry lah korang semua. Tengah marah lah. 3부 포탑이 공격받고 있습니다. 알아, 아직 불러 스포일 베이비 니. 다음부터 미안. 3부 포탑이 공격받고 있습니다. We should... No! SB dengan CK tu kerah gila babi. Apa benda nak aim dua orang tu? Tak apa, biar. Kau ada 3 hero nak aim. Sama ada sniper, Mirana ataupun Lycan. Kau nak aim Lycan awal-awal sebab nak halang dia depan ni. Tapi gitu lah sebab yang roam kadang-kadang engkau sorang. Engkau pula barang dia salah. Apa benda dia power track history benda. Tak baca guard. Tak apa biarkan dia lah. Pergi mid. Pergi TP mana? TP mana? Si. Shrine atas. Shrine, okay. Okay. Ward kau kalau tak sini. Sekejap. Sini. Okay, eh, what? Dah habis? Okay, dah apa? Cukup dah. Sekarang ni kau nak cek barang kau pula. Okay, back dulu. Pergi... Farming dulu kot. Kau boleh farm dia ni. Skill 2 je. Oh. Alright. Okay, skill 2. Farm je lah. Tapi jaga. Nampak tak tepi kau? Ada orang. Oh, okay. Kalau kau nampak dia, kau... Tolong tak. Jaga nak kena aim. Ni kau dia nampak. Oh, Mirana. Mana?
점점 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 센트리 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 블랙한 거 블랙한 거 미란나 룰러가 아구 메타 공격 받고 있습니다. 바로 보내. Go for the 야 나기 넘버. Okay. You know what to go for the tank sebab Rudy memang nama tank. Alright, betul betul. Aku Spirit Breaker Sanking like memang tank tapi like kalau nak tank dia kena ada barang dulu. Alright. Kau rasa kau beli barang ni? Earn of Shadow. Earn of Shadow. Okay. Here, barang yang aku sajah ni satu alternatif lah. Kalau kau memang sumbat tak boleh beli barang apa. Pergi mate. Tadi kau orang push tower ke bawah? Nampak tower ni. Kau beritahu dia kan? Push bottom. Aku rasa korang kena back sebab korang kena in. Aku rasa korang kena back. You need to back, Evian. You need to back. Sebab kau nampak walk situ. Ada, ada enemy. Dia orang memang nak kill korang. Dia orang memang nak kill korang. Sekejap, macam mana kau main nampak walk lah? Tak nampak walk. Kau tak nampak lah sini. Sebab kau letak di walk sini. Eh? Oh, okay. Walk tu rancu, okay. Oh, kau kata walk ni ke? Apa benda? Jangan jauh sangat. Boleh lawan, boleh lawan. Lawan, lawan. Lawan, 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 lawan. Fight, fight for the right. Fight for the right. Go, go, go. Fight. Swap, sanking. Oh, okay. Aku terlupa lah, like. Magic sick. Tapi aku rasa kau mati kat sini. Ya. Tak apa, tak apa. Killer lah. Tak apa, tak apa. Chill, chill, chill. Jumbo portal이 공격받고 있습니다. Okay, aa. Jumbo portal hidup. Targeteosumida. Aku nak kena terbang apa? Jumbo portal이 공격받고 있습니다. Farming je lah kot. Okay, okay. Farm sikit. Biar sebab korang dah, dah di 17 sangat. Alright. Oh gentle, barang-barang ke barang yang aku tak pernah guna? Biasanya salah satu cara nak kena Dota ke guna barang, barang lain juga. Itulah. Kau pernah, aku... kau tahu tak function turn off charges? Tak. Dengar pun tak. Nanti kau guna. Kini ni barang ni, kau boleh heal orang ataupun kau boleh damage orang. Damage orang? Apa nama apa tu? Ni lah. Earn of Shadow. Okay, oh ini pernah guna. Baru guna kot. Okay, beli what? Smoke ada tak? Smoke tak ada. Tak ada. Okay, go. Letak lah mana-mana what. Biasanya, tempat yang biasa atas ni. Satu. Sini. Mana kau? Yeah. Aku... aku... teleport dekat shrine atas tu eh? Shrine bawah, shrine bawah. Okay. Okay. Letak wak sini lah. Sini satu. Sorry, sorry. Dekat mana? Sorry, sorry. Where are you? Aku dekat shrine bawah. Okay, tak apa biasa, okay. Sini, atas. Okay, pergi. Ambil rune, bounty. Bounty ada atas ni. Okay, sini. Okay, pergi atas. Pergi. Okay, kali ini memang kena defend lah. Tapi kau boleh letak ward satu sini ya? Sini. Tak mana? Okay. Letak satu sini. Sini. Boleh kan? Boleh kan? Sini ya? Letak satu. Lepas tu lari lah. Oh, okay. Takut kau kena aim. So kau letak, kau lari selalu. Okay, back. Ready to defend lah. Alright. Ni siapa ni? Sanking tu? Nak swap tak? Kalau kau boleh swap, Sanking swap. Oh, tak boleh. Sebab dia ada vision situ.
speed eh. Kau cuba dia, dia tepi ni. Dia ke tepi ni. Swap kan? Ha, swap. Stun. Stun. Tak apa lah. But at least kau dapat shanking. Nice kan? Kau. Cuma sekarang ni, dia follow up. Wow. Tak tahu macam mana. Boleh, boleh sekali. Right, right, right. Jumbo hut, gunjak batu. Dia kena tak mancing ya, bang. Nasib. Mereka memang boleh invi ke, bang? Sebab uti, uti Mirana. Okay. Habu potabi, 파괴되었습니다. Kau cari four staff atau? Four staff, okay. Wih, kena farm dulu lah for stuff. Ya. Tapi kau beli lah ni, apa nama? Ring of Region. Ring of Region, okey. Sentry 2 kot. Sentry 2? Jual? Tak, beli. Beli. Sentry. Okey. Sentry tu, kau letak sini satu. Eh, kejap. Dekat mana? Aku tak nampak kau punya lukisan. Kau kena biasa tengok map lah. Aku ping ke sini. Pink aku tak nampak kat map. Loop. Aku lah hero. Ah, okay, hero nampak. Oh, tempat 2. Sebab aku rasa ward dia lah sini. Okay, tak. Sama mana lagi tu? Tukar kepada observer. Okay. Kau letak dekat shrine satu. Shrine atas. Alright. Bling dagger. Aduh. Letak kat tengah lah. Okay. Lepas tu back balik. Biasanya kalau kau main support bila time kau nak kejar orang, satu kau kena tahu nak bypass orang tu je. Oh. Jadi petting kau, kadang-kadang kau kena ambil yang kau macam tadi yang tengah tadi eh. Kau kena eh. Yang kau swap Mirana dengan Zeus tadi eh. Ingat tak? Oh, yeah. Sebab kau undur balik kan. So aku macam apa kau ni? Tak, aku macam Wait, tak perlu dah sebab team kau ada dalam base. Tak jadi feeder kan weh. Eh, tapi tu lah, orang kata feeder memang selalu kena kitai kata tak? Yeah, which is feeder, tengok jap score. Dua tu je 10 dah, kau set forever. Tak. Nak bagi ward dekat Mamat ni tak? Kau tak boleh bagi lah sebab kau nak belajar pun. Kau kata gini. Why don't you just go farm? Okay. Because you're so poor. Even cop is richer. Aduh. Sorry lah. Sebab orang asing kan. Tolong bawah. Tu, Mirana solo. Ni apa? Atas. Nak pergi? Atas boleh tak? Tolong. Tapi aku semua mati dah. Pergi balik dekat atas ni. Pergi ambil lagu. Atas mana? Biasakan map. Okay, back dulu. Stun. Sam, back sikit. Skill 2. Boleh swap apa? Tak dapat tu. Kau kena. Kau macam tadi lah. Lepas kau stun, kau jangan lari jauh sangat. Kau lari jauh sikit sebab kau nak re-evaluate situation. Wih, semua yang tak aku. Lari nasib ada. Sebab bila kau nak re-evaluate evaluation, kau nak tentukan sama ada kau nak swap ke tak lepas ni. Sebab Laika memang fat, tapi kalau dia kena aim, dia sakit ke? Okay, faham. Mak kata nak kena continue combo tu lah. Walau, this is hard. Alah.
Eh, Tomb of Knowledge ni ada ada ni ah? Ada ah? Jap. Tomb of Knowledge ada ada 150 gold nak beli ke? Beli. Ada dua, ada tiga, ada satu. Tiga-tiga. Belilah ke? Apa pasal tak ada orang beli? Beletlah. Guna. Oh ya. Ah, guna. Guna je lah ke? Ah, lagi guna lagi, guna lagi. Ha. Oh. Okey. Biasanya benda aku ajar ni benda basic lah. Tapi still lah, aku dah level 14 lah. Ward letak atas ni. Biasakan tengok ward, tengok minimap. Dapat aku buat arrow untuk hari ni. Alright, kau buat. Aku akan ulang-ulang tengok video ni, confirm. Sini, oh, sini eh. Biasanya kalau ada lambang mata ni, tempat ni biasanya tempat biasa nak ward lah. Alright. Tak, memang aku biasa letak sini. Ha. Aku biasa letak wall kat sini, tapi kadang salah time. Ya yeah. Tapi biasanya ya, timing pun. Timing ni okey lah sebab kau orang kena apa? Kau orang ada speed kan? Macam kena ni lah, kena bully betul lah. Ni kira defensive wall lah. Alright. Eh, aku kena smoke kau tukar dengan ni, tukar dengan Willis. Sentry satu letak dekat tempat tu. Dekat tak sentry? Sini sini. Agun Gigi가 공격받고 있습니다. Ya. Mana kau? Okey. Sini. Okey. Sentry. Okay, tak aku tak atas pula. Tak apa. Okey. Back dulu kau. Oh, tak apa. Go fight. Yo Santa. Alah, dia ini mati aku. Tak ada orang sentry pula. Bear, run for your life. Okay, sekarang ni aku rasa bagan kita kena stop dulu. Kita kena cari postah dulu. Sebab kau kena biasa cari postah kat timing kau. Okay, so should I go from so, first? So, go to the jungle. Jungle top eh? Ha. Aku teleport lah. Boleh eh, mana-mana. Tapi sebab team kau banyak nak duduk base, aku macam pelik. Apa nak sinking? Go. Okay, dah biru, nampak? Skill 2. Ready? Boleh kot, kalau tak ada kill sinking kau kena tahu lah. Kalau tak ada kill, nice. Tolong swap kop. Kop macam apa kop? Ada. Sana mana. Alah, tak nampak. Sebab tadi, bila korang dah dapat changing, korang patut lari. Okay. Tapi, kau pergi kat nak lawan. Aku pun tak tahu nak cakap ni. Masih ada. Kau tu, sign kau lihat aku. Memang tapi biar. Ya, kau tu, apa biasa ni? Orang aku. Tapi kungkar tu, aku tak kenal kau siapa. Kungkar. Kau siapa? Oh, Kyopin. Oh, satu lagi kau kena biasa ni lah. Kau kena biasa tahu nama. Ayat, nama tu lah, ya. Yeah, I think it's a good try. Good, I don't know. Good try. Okay, right now, GG WP. try, patutlah. Sniper ni boleh ikut senang boleh bunuh. Tolong kill dia. Tapi tak ada orang nak pergi ya, semua orang takut. Jangan nak bang ni. Siapa banyak kill lah? Dia kena ke? Kalau macam actor, ni tetap lah dia. Agun Gigi가 공격받고 있습니다. Biasa support gitu lah. Warding, sentry, make usage of smoke of deceit.
Tapi biasanya kalau boleh kau nak menjayakan geng lah, sebab salah satu lagi level nak dapat ikut geng. Successful geng. Ataupun successful team fight. Try ke atas. Tapi jaga sikit. Belakang sikit. Belakang sikit. Belakang sikit. Apa? Oh. Boleh ulti ni tak? Boleh ulti ni. Buka. Buka. Mati. Oh, aku tak ditolong. Terima kasih kepada orang dapat itu. Kode Yusega, kumpul pakai sinda. Tak pernah lihat aku selamatkan dia, okey dah. Biasanya hanya dia akan main gitu lah. Bila kau dah biasa benda gini, bila kau dah biasa main roaming, main walking, make usage of smoke, level kau akan naik laju sikit lah. Sebab benda ni akan successful. Oh, sebab banyak. Kalau gen tak successful macam payah sikit. Payah gila bro, gentle pada gila. Benda yang aku tak tahu. Kalau low tier game, kayaknya macam pingkat kau kan. Support yang biasanya dia orang cara main, dia akan stay lane. Lepas tu nak cuba compete farming dengan carry. Baik. Sedangkan okay, carry nak barang. Jadi dia macam good. Memang kau akan dapat duit juga, tapi dia akan ganggu kau punya carry punya performa. Alright. Tapi jangan nak tunduk lah. Tak boleh kata apa juga. Tak boleh lah, biarlah dia.